Nauzubillahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini sekali lagi kita dapat bersama-sama dalam sesi pembacaan ataupun tadabbur ataupun tafsir ringkas kepada al-Quran dan kita telah memilih pada setiap hari InsyaAllah satu muka surat daripada muka surat-muka surat, -muka surat Al-Quran uh, Jadi kepada sesiapa yang uh, mempunyai Al-Quran Itu adalah yang terbaik eh. InsyaAllah boleh buka pada kali ini, pada sesi ini uh, Muka surat 406 eh. Muka surat 406 daripada Al-Quran So kita menggunakan uh, mashaf uh, Al-Madinah Al-Munawwarah Iaitu mashaf uh, standard uh, yang ada pada hari ini jadi insyaallah boleh buka muka surat uh, 400 406 insyaallah dan kita akan baca pada hari ini daripada surah ar-rum daripada ayat yang ke-16 sehingga ayat yang ke-24 insyaallah. Um jadi pada hari ini kita akan uh, menyambung lagi pembacaan daripada surah ar-rum ini uh, di mana sebelum daripada ni Allah Subhanahu Wa Taala telah menceritakan tentang nasib yang menimpa orang-orang yang menentang Allah Subhanahu Wa Taala mereka-mereka yang uh, tidak percaya apa yang dibawa oleh Nabi dan juga apa yang ada di dalam al-Quran ini maka mereka ini akan menerima balasannya di hari akhirat nanti uh, jadi Allah Subhanahu Wa Taala telah menyebutkan juga uh, pada akhir pembacaan kita pada ayat yang ke-15 yang yang uh, semalam iaitu kemarin iaitu sebelum daripada ini uh, bahawa orang-orang uh, yang beriman itu uh, mereka ini bergembira di dalam uh, syurga mereka bergembira mendapat nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala daripada muka surat uh, pada kali ini muka surat 406 uh, insyaallah kita akan dibawa pula uh, diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala apakah nasib mereka yang uh, mendustai Allah Subhanahu wa taala auzubillahi minasyaitonir Wa amma allazina kafaru wa kazzabu bi ayatina wa liqa'il akhirah fa'ula'ika fil azabi muhtarun. Sadaqallahu Itulah ayat yang pertama daripada uh, muka surat 406 pada pagi ni. Iaitu kita ayat yang ke-16 ya tadi ya. Uh, jadi Allah subhanahu wa ta'ala menyebutkan wa amma iaitu ada pun orang-orang. Ya, jadi ada pun orang-orang yang kafir, yang pertama sekali mereka ni kafir. Yang kedua mereka ni adalah kazzabu biayatina. Kazzabu ertinya lah mereka ini mendustai ayat-ayat kami. Uh, mendustai maknanya mereka tidak percaya ataupun kazzabu takzib iaitu mereka ni mengatakan bahawa apa yang dibawa oleh nabi-nabi ni adalah uh, dusta belaka. Kemudian bil waliqail akhirah. Mereka tak percaya kepada Allah dan kemudian mereka tak percaya pula kepada berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Waliqail akhirah ada perjumpaan di akhirat iaitu hari pembalasan dan sebagainya. Jadi Allah Taala kata apa? Faulaika fil azabi muhdhurun. Mereka ini akan dimukhdorkan kepada azab. Jadi mengikut ulama tafsir sebagaimana yang disebutkan oleh Syekh Syarawi dia menjelaskan benda ni kan perkataan uh, muhdhurun ini uh, adalah berasal daripada lah, eh hadaroh. Jadi hadaroh ini ada macam-macam bentuk eh Kadang-kadang kita ni hadir-hadir kita menghadiri satu benda. Menghadiri ni ialah dengan perasaan kita, dengan keinginan kita dan sebagainya. Tetapi kadang-kadang kita tak nak datang tapi kita didatangkan. Ha bila didatangkan ni, jadi itu dia kata hudira ataupun ahdara iaitu mereka ni didatangkan. Mereka tak nak datang. Ha jadi di sinilah Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan menggunakan perkataan muhdhar ini intinya ialah mereka ini dibawa datangkan maknanya dalam keadaan mereka tidak mahu jadi Syekh Syarawi menyebutkan bahawa dalam bahasa Arab muhdor ini hanya digunakan untuk menunjukkan kepada kehinaan untuk menunjukkan kepada satu benda di mana orang tu tidak mahu datang tapi dipaksa juga datang. Jadi dipaksa jadi dibawa dalam bentuk yang sangat hina. Jadi begitulah juga orang-orang kafir ni, orang yang tidak menerima Islam ni, ni orang yang tidak mahu Islam ni dan mengatakan Islam ni dusta dan sebagainya, maka mereka ini akan di dibawa oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada azab. bukan mereka nak azab eh tapi mereka ni dibawa, dipaksa ke situ kan. Sebab itulah tempat yang layak bagi mereka di akhirat nanti. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala selepas daripada habis cerita ni, kemudian Allah Taala sebutkan tentang uh, tentang sifat orang yang beriman dan kemudian uh, seruan kasih sayang kepada orang yang beriman iaitu pada ayat yang ke uh, 17 dan juga 18. Insya-Allah kita tengok sama-sama. Bagaimana? Iaitu Allah Subhanahu Wa Taala uh, diberi gambaran di sini uh, oleh sebahagian daripada ulama dia mengatakan beginilah kalaulah manusia kalaulah manusia uh, kita ini uh, dipanggil oleh orang-orang yang besar ini ini sebagai pengibaratan eh lah. sebagai contoh dulu eh walillahil masalul a'la uh, sebut ulama-ulama sebut iaitu Uh, kita tak boleh bandingkan uh, benda ini dengan Allah tapi untuk memberi uh, gambaran supaya kita ni boleh faham eh bagaimana keadaan ni iaitu apabila kita ni uh, dipanggil oleh orang besar katakan uh, dipanggil oleh raja dipanggil oleh menteri dan sebagainya kan dia besar dia sibuk kan tetapi tiba-tiba dia memanggil kita dan dia memanggil kita ni bukan haja, hanya sekadar panggil tapi dipanggil kita lebih daripada sekali dalam masa satu hari dan kemudian tu Uh, dipanggil dalam keadaan di, diceritakan apakah agenda maknanya menunjukkan bahawa kita ni adalah orang yang sangat penting ha, kalau kita tak penting pada pandangan dia maka dia tak akan panggil kita maka begitulah sebenarnya uh, yang diibaratkan oleh ulama' ni kan apabila Allah subhanahu wa ta'ala memanggil kita di dalam ayat ini iaitu ayat yang ke-17 dan ayat 18 ini Allah Ta'ala nak dengar daripada kita. Allah Ta'ala nak Uh, apa ni ten, dia telah tentukan kan ha, nanti awak datang eh begini jadi Allah SWT sebutkan kat sini kita subhanallah hayna wa hayna iaitu apa ha iaitu apa maha suci Allah Subhanahu wa taala maha suci Allah jadi dalam tafsir jalan lain disebutkan uh, di sini ialah apa iaitu dia kata subhanallah ni artinya ialah hendaklah kamu bertasbih kepada Allah iaitu dengan melakukan solat Ha jadi dan juga di dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan bahawa sesiapa yang membaca subhanallah pada waktu pagi subhanallah pada waktu petang maka sebenarnya dia telah dapat mengcoverkan apa-apa yang ketinggalan di dalam hidupnya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan kat sini fa subhanallah hina tumsun ketika waktu petang. Jadi ulama-ulama tafsir mengatakan ketika waktu petang kat sini ertinya ialah ini adalah tanda kamu hendaklah kamu bersembahyang pada waktu petang iaitu maghrib dan juga isyak kemudian wahinatusbihun dan ketika pagi pagi artinya, iaitu ketika untuk sembahyang subuh kemudian disambung lagi walahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hinatusuhur dan juga itu apa iaitu dan juga baginya alhamdu pujian di langit dan di bumi wa ashiyan asyiyan itu ialah petang iaitu dikatakan ialah sembahyang asar wa tuzhirun dan ketika kamu tuzhir tuzhir ni maknanya ketika uh, tengah panas tengah-tengah hari kan jadi maknanya itu adalah sembahyang zuhur kita panggil tuzhirun iaitu sembahyang zuhur kan kita panggil kan zuhur iaitu sembahyang tengah-tengah panas tu ketika tengah-tengah hari jadi maknanya kat sini di dalam dua ayat ini ayat yang ke-17 ayat yang ke-18 daripada surah ar-rum ni kita dah boleh tengok kan Allah Subhanahu Wa Taala telah menyebutkan lima waktu sembahyang eh lima waktu. Jadi apabila penentuan cuma penentuannya secara exactnya telah datanglah Jibril mengajar kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bila waktu subuh, bila kah waktu asar, bila waktu zuhur, bila waktu maghrib, bila waktu isyak. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan kita di dalam ayat ini ialah kita hendaklah mengingati Allah dalam semua ketika iaitu dan dalam semua masa dia distributed eh? bukan hanya pada satu waktu saja tapi pagi kena ingat Allah tengah hari kena ingat Allah petang kena ingat Allah dan bila start malam pun kena ingat Allah Subhanahu Wa Taala sampai dua kali jadi ayat ini telah merangkumkan semua sekali eh. Ha, jadi Allah SWT juga sebutlah kat sini iaitu kan walhamdulillahi fis samawati wal, wal bukan hanya kita saja tetapi Sebenarnya alhamdu ni puji bagi Allah taala ni ni kan untuk di langit di bumi walahul hamdu fi untuk semua tempat eh semua semua tempat atas dan juga bawah dan kemudian di semua masa. Macam mana dimensi masa, dimensi tempat, semuanya alhamdu semuanya subhanallah. Kemudian seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan tanda-tanda kekuasaannya. Eh pada ayat yang ke-19 dan kemudian seterusnya. Jadi inilah sebenarnya keyword ataupun tema yang Allah Subhanahu Wa Taala bawakan kepada kita di dalam surah Ar-Rum ini. Jadi surah Ar-Rum ini sebagaimana disebutkan oleh sebahagian daripada ulama tafsir mengatakan bahawa mereka mengatakan bahawa uh, tema utama surah Ar-Rum ini adalah ayatullah, menunjukkan kepada tanda-tanda penciptaan Allah Subhanahu Wa Taala dia nak tunjukkan bahawa di dalam alam ini di keliling kita ini dan juga pada diri kita juga ada tanda-tanda kekuasaan Allah yang sangat banyak ha, jadi itulah dikatakan sebagai tema surah Ar-Rum iaitu apa? Ayatullah iaitu tanda-tanda penciptaan Allah tanda-tanda kekuasaan Allah tanda-tanda kewujudan Allah tanda-tanda segala-galanya tanda kehebatan Allah SWT ada di keliling kita dan juga ada pada diri kita itu adalah tema daripada surah Ar-Rum. Jadi bermula dengan Ar-Rum, disebutkan Ar-Rum iaitu Ar-Rum tu menjadi tanda betulnya al-Quran ini datang daripada Allah Taala. Kenapa? Kerana dia menyatakan satu benda yang akan datang dan tiba-tiba benda tu betul-betul berlaku. Bukan ramalan eh, bukan ramalan kajian cuaca yang mungkin betul, mungkin tak betul kadang-kadang eh. Ha, tetapi ini al-Quran, maka dia mesti betul. Jadi begitulah Allah Subhanahu Wa Taala nak tunjukkan tanda kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala ini pada segala-galanya ada pada kita di keliling kita. Jadi Allah Subhanahu Taala sebutkan bermulalah daripada ayat yang ke-19 Allah Taala mula menyebutkan iaitu apa? Yukhrijul hayya minal mayyit. Yang pertama sekali ialah Allah Taala ni keluarkan satu benda yang hidup dari yang mati. Yang satu benda yang hidup dari yang mati. Cuba kita tengok kan. Ulama-ulama tafsir sebutkan kat sini antara contoh yang paling nampak sekali bagi kita ialah apa? Manusia. Manusia ni apa? Manusia ni ialah hidup. Tapi datang daripada mana? Datang daripada Aimani. Datang daripada benda yang mati. Eh, nutfah. Eh. Nutfah ni mati. Dia tak hidup. Eh. Tetapi Allah Ta'ala beri kehidupan pada dia. Kan? Begitu juga lah benda-benda lain. Iaitu apa kan? Eh? al minal mayyid. Seperti tumbuhan. Tumbuhan datang daripada mana? Tumbuhan tu hidup eh. Dia hidup, dia bergerak dan sebagainya kan. Tapi datang daripada mana? Biji benih. Biji benih tu mati mati kan kita letak dia dalam bungkus dalam plastik kan kita simpan dia bertahun-tahun dia mati dia tak bergerak macam lah dia tapi tiba-tiba bila dapat tanah bila dapat air dapat oksigen dapat cukup maka dia start tumbuh jadi nak menunjukkan bahawa dia start hidup jadi al hayu minal mayyit hidup daripada benda yang mati kemudian tu wa yukhrijul mayyita minal hayy kemudian Allah Taala mengeluarkan pula benda-benda yang mati daripada benda yang hidup itu apa manusia lah kan manusia apa daripada manusia itu lahirlah mani mani itu mati kemudian hidup balik tumbuhan begitu juga ya. tumbuhan tu dia mengeluarkan biji-biji benih biji biji, benihnya. biji benih itu mati kemudian bila dia tanam hidup balik jadi begitulah Allah Ta'ala berpusing-pusing eh? Ya. boleh buat benda-benda ni semua kan kemudian tu wa yuhyil arda ba'da mautiha Allah Ta'ala boleh menghidupkan bumi ini selepas daripada dia mati kita tengok bumi itu kan mati je mati tu apa maknanya tak ada apa-apa padang pasir kan tiba-tiba bila hujan turun dia tumbuh daripada mana tumbuh ni itulah Allah Taala kata yuhyil ardh ba'da mautiha ha nah, dulu tak ada rumput kat situ tiba-tiba ada rumput kat situ kan dah. boleh tumbuh macam mana kan ha nah, itu mana yuhyil ardh ba'da mautiha Allah Taala boleh menghidupkan bumi selepas daripada bumi. semua benda ni Allah Taala nak bagi supaya né? supaya nak menunjukkan kepada kita supaya kita ni berfikir supaya kita ni tengok wa kazalika tukhrajun ha nah, itulah dia penting tu Iaitu, ha, nanti macam tu lah kamu akan dikeluarkan. Dikeluarkan apa? Iaitu dibangkitkan selepas daripada kamu mati. Jadi manusia ni ingat dia mati. Bila dia dah mati, maka dia tak boleh hidup lah. Macam mana nak hidup? Kita dah mati, kita dah tulang, kita dah berlulang, eh? kita dah tengkorak, kita dah habis lah dia makan bumi. Tiba-tiba kita boleh hidup. Tak, Allah Ta'ala katakan, wakazalikatukhrajun. Sepatutnya kamu fikir benda ni. Tu yang pertama lah. Eh, daripada hidup dan mati kemudian wa min ayatihi. Ya nah, tengok. Jadi ulama-ulama sebutkan bahawa dalam surah inilah yang paling banyak eh surah Ar-Rum inilah paling banyak Allah Subhanahuwataala sebutkan wa min ayatihi wa min ayatihi antara tanda-tandanya. Jadi kalau kita tengok ayat ini, ayat ini uh, ada dua jenis. Eh ayat ada dua jenis kan. Yang pertama ayat ini ialah dipanggil ayat-ayat yang manzurah. Eh, ayat manzurah ni ialah ayat-ayat yang boleh dilihat. Tanda-tanda yang boleh dilihat. Jadi, kita boleh tengok langit, kita boleh tengok bumi, kita boleh tengok bukit, kita boleh tengok benda mati, kemudian benda hidup, kemudian tengok pokok dan sebagainya. Itu ayat manzurah. Kemudian ada yang kedua, dipanggil sebagai ayat makru'ah. Makru'ah. Makru'ah tu maknanya tanda-tanda ayat-ayat yang boleh dibaca. Iaitu Al-Quran lah. Jadi, Al-Quran ni tanda-tanda Allah SWT, ayat-ayat Allah yang boleh dibaca. Tapi ada ayat-ayat Allah yang boleh dilihat. Ha, jadi wa min ayatihi sini ialah banyak ialah benda-benda yang boleh dilihat ya Allah Taala sebutkan kamu boleh lihat benda-benda ni jadi wa min ayatihi an khalaqakum min turab summa idza antum basharun tan tashirun iaitu apa kamu ni Allah Taala kata ha, ini tanda yang pertama sekali iaitu kamu ni Allah Taala ciptakan daripada turab daripada tanah daripada pasir daripada semua tu tapi apabila tiba-tiba kamu menjadi manusia Bashar Kamu menjadi manusia Tantashirun Kamu boleh mm, Kamu boleh apa ni Bertebaran Atas muka bumi ni Betul eh Manusia ni kan Bila dia jadi manusia je Dia bertebaran Padahal kalau Aiman ni Dia duduk kat situ kan Tak bergerak-gerak lah kan Kita datang tahun depan pun Duduk kat situ lah Kalau masih ada lah kan Jadi maknanya Dia tak bergerak Tapi tu boleh tengok manusia Bila dia dah jadi manusia Masya Allah dia boleh naik atas bukit atas gunung Kinabalu atas gunung Everest tak cukup lagi dia naik ke bulan tak cukup lagi dia nak pergi ke Marek kan manusia kan kemudian dia masuk dalam bumi dia masuk dalam gua dia masuk menyelam sana dalam lautan Mariana macam-macam uh, macam -macam, dia masuk kan jadi maknanya manusia ni kan apabila dia jadi azim manusia dia boleh pertebaran ini bukan cerita salah tak salah eh tapi nak ceritanya bahawa hebatnya manusia ni kan Allah Taala ciptakan dengan dia bertukar daripada tanah pada tanah pasir turah Turut nak pergi ke mana kan Duduk kat situ kan Dia tiup angin dia ikut kan Kau tak angin tak tiup Dia duduk lah kat situ kan Bertahun-tahun pun Berpuluh tahun Berjuta tahun pun Tapi manusia ni Dia yang tak Dia berfikir ha, Itu manusia kata kan Jadi itu adalah sepatutnya kita kena fikir tanda-tanda penciptaan Allah Subhanahu wa taala wa min kemudian wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja yang kedua iaitu Allah taala ciptakan manusia ni kemudian diciptakan perempuan diciptakan pasangan kamu azwajah. Apa tujuan dia? Litaskunu ilaiha supaya kamu ni merasa tenang, merasa seronok kan. Ha jadi ulama tafsir kata iaitu supaya ada perasaan kecenderungan di antara satu sama lain. Ha makna yang lelaki cenderung pada perempuan, perempuan cenderung pada lelaki. Dia tak cenderung pada dinding, dia tak cenderung pada tiang lampu, dia tak cenderung pada pokok kan dia tengoklah pokok tu cantik tapi yang perempuan nak pada lelaki, lelaki nak kepada perempuan. Ada perasaan tu kan. Jadi perasaan tuttasqunu ilaiha Allah Taala jadikan dia kemudian dia berkahwin, kemudian dia rasa sayang. Padahal dia tak kenal sebelum daripada tu kan. Dia tak kenal. Ha hanya dia tahu itu perempuan saja. Kemudian dia kahwin, kemudian dia rasa sayang. Ha jadi itu litasqunu ilaiha. Kemudian waja'ala bainakum mawaddatan wa Kemudian Allah Taala jadikan pula yang campurkan dalam hati kita itu perasaan apa? Mawaddah wa rahmah ha, mawaddah tu maknanya mawaddah kata, rasa rahmah rasa sayang rasa kasih sayang mawaddah mahabbah kan dan sebagainya itulah kemudian semua tu timbul apa di kalangan lelaki dan perempuan tu itu adalah sepatutnya kena kita kena pelik kan dan kita rasa itu adalah kejadian Allah Subhanahu Wa Taala inna fi zalika laayat liqaumin yatafakkarun untuk orang yang berfikir yes ini adalah menjadi ayat tapi untuk orang yang tak berfikir dia fikir benda lain dia fikir benda yang uh, teknologi dia boleh fikir benda ni boleh fikir kan ha. Uh, tak salah fikir benda-benda tu tapi maknanya dia tak gunakan pemikiran dia pada benda-benda yang sepatutnya dia fikir pun tapi dia tak guna dia gunakan pada benda-benda yang yang dia rasa memberi um, manfaat saja kepada hidup dia ha. Uh, tapi sedangkan ini adalah manfaat lebih lagi manfaat untuk hidup dia kemudian wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wakhtilafu alsinatikum walwanikum inna fi zalika laayatil lil alamin Allah Taala sebut lagi iaitu lain pula iaitu apa penciptaan langit penciptaan bumi kemudian tu perbezaan bahasa eh langit bumi tu saya tak cerita lah kan eh tapi makna perbezaan bahasa Allah Taala jadikan macam mana manusia ni dulu daripada Adam eh kemudian dia berpisah ada pergi sini, ada pergi sini. Kemudian bahasa dia start berubah. Bukan bahasa saja, tapi lepas daripada tu, wa'alwanikum, warna kamu, eh, kulit kamu, Color kamu, skin kamu kan. Eh, dan kita tengok lama makin lama makin jauh makin berbeza dan sebagainya kan kita tengok lepas tu bercampur lagi dan ha, ada kita tengok orang ada pernah ada orang putih ada orang macam Cina ada orang separuh-separuh ada orang India ada orang kan, Afrika contohnya kan ada orang Papua New Guinea ada orang ish macam-macam kan Aborigin Australia ada orang Maori ada orang Polynesia macam-macam manusia berbeza-beza kan bahasa berbeza muka berbeza warna kulit berbeza macam mana sedangkan mereka ni semua adalah daripada tu jadi sepatutnya kita kena fikir benda ni kan itu yang dikatakan Allah Ta'ala fikir tu bukan maknanya berfikir uh, buat uh, tengok genetik dan sebagainya bukan setakat tu saja kan tapi maknanya merasai bahawa kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala boleh buat benda tu semua. Eh? Kemudian wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahari wa batiraukum min fadlihi inna fi zalika laayat liqaumin yasmaun. Tanda lagi wa min ayatihi iaitu apa lagi? Allah Taala kata iaitu dia jadikan kamu ni tidur pada waktu malam. Eh, pada waktu malam rasa nak tidur. Ha? tak tahu dah kan. Ha. Kemudian ada juga tidur pada waktu siang iaitu bin nahar wa nahar bil laili wa betul pada waktu siang kita panggil nap lah kan kan power nap ke apa, apa benda kan maknanya kalau orang Arab tu memang perlu tidur kalau musim eh, musim panas tu kan tengah hari tu panas panas, panas musim panas tu siangnya hari panjang jadi ditidur sekejap pada waktu Zuhur kita panggil qailulah eh bukan qailullah bukan. qailulah ha qailulah tu maknanya sikit je tidur sikit bukan tidurlah Ha, tapi jadi ulama-ulama, saintis-saintis kata, pakar-pakar tidur kata bahawa tidur pada waktu siang walaupun sedikit itu sangat memberi manfaat. Sangat memberi manfaat. Eh. Dia memberi kelihatan yang mana, ah oh, dia rasa segar. Eh, pada waktu tengah hari. Sebelum zuhur lah kalau ikutnya kan. Okey, kemudian inna fi zalika liqaumin yasmaun bagi orang yang mendengar. Seterusnya ayat terakhir pada pagi ni Wa min ayatihi yuridukumul barqa khawfan wa tamaa. Allah Taala tunjukkan apa ni? Tunjukkan kepada kamu al-barqah. Petir. Yang guruh. Kan bila dengar guruh, bila petir jadi datanglah daripada situ dia ada maf'ul li ajlih situ iaitu khawfan wa tamaa. Dia ada rasa takut, menyebabkan kamu rasa takut dan juga ada rasa tamaa. Tamaa tu mana? Wah, suka hati. Ah ha, nak datang dah. Iaitu Khufan tu apa? Takut bagi orang kalau dalam jalan lain. Dia kata bagi orang musafir. Eh, orang berjalan di padang pasir, berjalan di padang, dia takut. Sebab peti ni kan. Eh, memang begitulah peti ni dia akan serang, terkena. Biasanya orang yang duduk di padang. Eh. Ha, bukan orang duduk di dalam rumah. Ha, orang duduk dalam rumah pula. Orang bermukim. Kata tafsir jalan lain, dia akan tomak. Ha, dia akan, wah kalau hujan datang, dia seronok. Eh, tapi ada orang takut. Sebab apa nanti hujan lebat sangat lebih apa peti tu nak wujud macam-macam lah jadi mana timbullah dua dua benda ni iaitu apabila datang ni bark tu maka akan ada orang yang uh, tomak akan orang suka hati dan ada orang yang khauf yang rasa takut wa minas sama'i ma'a fa bihil arda ba'da mautiha sekali lagi Allah Taala sebut maka Allah Taala turunkan hujan siapa boleh tahu hujan bila nak turun kadang-kadang kita tak ada air susah kan kita kemarau, tempat sepanggi kapal terbang lah kan eh, kapal terbang tu kan turunkan, membenihkan hujan dan sebagainya, tapi tak turun-turun juga, turun sekejap, lepas tu tak cukup, jadi maknanya, hujan ni dia tentukan oleh Allah SWT, kalau Allah Taala nak berikan hujan, maka dia akan berikan hujan, maka itu adalah limpah kunia daripada Allah SWT, sepatutnya kita semua fikir, inna fi zalika ayat liqawmin ya'qilun, semua sepatutnya menjadi tanda kepada orang-orang yang berakal, eh orang-orang yang mempunyai akal orang yang boleh berfikir ha, kalau tak boleh berfikir nak macam mana jadi setakat itulah saja hari ini muka surat 400 eh alhamdulillah kita muka surat 406 hari ini eh jadi insyaallah kita akan sambung pula pada esok hari uh, pada pukul 6.5 minit eh insyaallah 6.5 minit pagi setiap pagi lebih kurang 25 minit 25 minit 30 minit insyaallah muka-muka tidak lebih lah eh uh, kita dapat uh, menghayati sedikit daripada Quran at leastnya kita dapat memahami sedikit daripada Al-Quran walaupun kita kadang-kadang banyak membaca tapi kadang-kadang kita tak sempat nak baca terjemahan dan sebagainya jadi moga-moga sesi kita ini akan memberi manfaatlah kepada kita Aku lakukan ini hanya untuk Allah Azim Subhanakallahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaufiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Walla asri inna al-insan lafi khus illa al amanu wa amilu salihat. Wa tawasau bil haqqi wa sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.